Syarikat teknologi pintar Vivo melancarkan telefon pintar siri V terbarunya iaitu V25 dan V25e, direka khas untuk memenuhi keperluan pengguna digital masa kini. Pengurus jenama Vivo Malaysia, Raymond Teoh, berkata ia turut dilengkapi dengan keupayaan fotografi dan videografi unggul serta teknologi pengimejan inovatif. Kamera Ultra pengesahan OIS 64 MP, glass perdana di bahagian belakang mengurangkan kabur gambar dan menyokong masa pendedahan yang lebih lama. Dan siri Vivo V25 mampu merakam video 4K HD. Dan V25 juga dilengkapi dengan mod film RAW baharu. Dan kamera hadapan siri Vivo V25 pula dilengkapi dengan mod video portrait asli yang meningkatkan tekstur dan kejelasan kulit secara keseluruhan. Selain itu, ia juga dilengkapi dengan algoritma AI HD yang mengoptimumkan ketajaman image. Dan V25 siri ini dikuasai dengan bateri 4500 mAh dengan fresh charge 44W. Sementara itu, Duta Jenama Vivo V25 Ismail Izzani berkata, telefon pintar berkenaan banyak membantu memenuhi tuntutan kerja dan komitmennya. Personally, untuk phone V25 ni, sebenarnya kamera dia lah. Kamera 50 MP dia, day ataupun night, memang perfect untuk ambil gambar. And also, sekarang pun kita dah rapat dengan social media. And bagi saya, kepada anak-anak muda kat luar sana, this phone is actually affordable. Bagi saya, Vivo ni phone yang mudah because actually it's a smartphone juga. And banyak benda kita boleh gunakan, such as ada few apps yang boleh buka dokumen. And bagi saya, just like I said, sekarang kita dah dapat dengan social media. And mostly orang kat luar sana pun bekerja, let's just say 30% or 40% dekat social media. And I rasa V25 punya Vivo ni memang sangat-sangat sesuai lah. Untuk makluman, V25 berharga RM1,799 dan V25e berharga RM1,399. Siri V25 dan V25e tersedia dalam warna Sunrise Gold dan Diamond Black serta warna tambahan dalam V25 iaitu Aquamarine Blue. Bermula semalam hingga 2 September ini, pelanggan yang membeli siri V25 layak menerima hadiah percuma bernilai sehingga RM577. Manakala V25e pula layak menerima hadiah percuma sehingga RM547.